Untuk makluman yang berhormat, projek-projek bagi mengatasi masalah banjir di Kuala Lumpur adalah di bawah seliaan Jabatan Perparitan dan Saliran Wilayah Persekutuan. Ini kerana JPSWP bertanggungjawab menyenggara 10 sungai utama dan 20 kolam tampungan banjir di Kuala Lumpur. Bagi tujuan tersebut, JPS di bawah Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA telah menerima peruntukan tahun 2022 bagi menyenggara dan mengatasi masalah banjir di Kuala Lumpur sebanyak RM83.62 juta, merangkumi pemulihan sungai, pemeliharaan sungai, kerja-kerja kecemasan luar jangka, kerja-kerja penyenggaraan kolam tekongan, program ramalan dan amaran banjir, rancangan tempatan banjir dan juga penyenggaraan sungai. Walau bagaimanapun, susulan daripada masalah banjir kilat yang berlaku, Jemaah Menteri pada 27 April 2022 telah memutuskan supaya DBKL menggunakan rezerv sedia ada di DBKL bagi melaksanakan semua projek dan program mitigasi banjir. Pembayaran balik akan dilakukan kemudian. Projek-projek jangka pendek yang dirancang dan dilaksanakan oleh DBKL termasuk menaik taraf sistem saliran, terutama di kawasan hotspot banjir, memasang flap gate dengan izin di parit induk yang disalur ke sungai dan bina tembok penahanan banjir. Perbelanjaan bagi projek-projek jangka pendek dianggarkan RM160 juta. Bagi projek-projek jangka sederhana, DBKL bercadang untuk melaksanakan 8 projek mitigasi banjir, antaranya di Jalan Sultan Salahuddin, Bulatan Dato' On, sekitar Jalan Raja Mahdi, Sungai Toba, Segambut dan sistem saliran Jalan Kuching. Cadangan ini melibatkan kerja-kerja pembinaan kolam tekongan bawah tanah dan kolam tekongan terbuka, menaik taraf infrastruktur sistem perparitan sedia ada, dan perbelanjaan bagi projek-projek jangka sederhana dianggarkan RM345 juta. Manakala bagi projek jangka panjang, DBKL telah melantik juruperunding untuk melaksanakan kajian kesesuaian terhadap cadangan membina terowong simpanan air bawah tanah berskala besar. Tanggungan air bawah tanah ini telah dibina di beberapa bandar besar seperti Tokyo, Bangkok, Singapura, Amsterdam. Kita mengambil contoh terbaik bandar-bandar tersebut dalam mengatasi masalah banjir di tempat mereka. Tuan Dipertua, untuk malam yang berhormat, bagi memastikan projek mitigasi banjir kilat ini dapat dilaksanakan dengan mantap dan berkesan, satu task force mitigasi banjir kilat wilayah Persekutuan Kuala Lumpur telah ditubuhkan dan dipengerusikan oleh saya sendiri, Timbalan Menteri, Ketua Setiausaha, Datuk Bandar, Pegawai-pegawai Kanan Kementerian Persekutuan dan juga Pegawai-pegawai Kanan Kementerian Wilayah Persekutuan dan juga jabatan-jabatan teknikal di BKL serta pengarah JPS. Selain itu, wakil-wakil agensi lain turut menganggoti task force ini seperti Kementerian Alam Sekitar, Poli Diraja, Jabatan Bomba, Angkatan Tentera, APM, JKR, JPS, Jabatan Meteorologi Malaysia, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, RELA, Agensi Pengurusan Bencana Negara, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Kementerian Kesihatan Malaysia. Terima kasih.